Kita merdeka pun dengan tanda tangan atas dokumen dengan penjajah Inggeris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi dengan kami di channel ini. Ya, baru-baru ini viral sebuah cerita tentang seorang anak Palestina yang menyebut tentara Malaysia sebagai tentara dari neraka ketika diwawancarai oleh seorang jurnalis. Sontak berita ini viral di jagat maya khususnya di negara jiran, yang kemudian direaksi oleh beberapa netizen dari Indonesia, baik yang ada di negara jiran maupun yang ada di Indonesia. Anak-anak dari Palestin yang memanggil tentera Malaysia dengan gelaran tentera dari neraka ketika ditemu bual oleh seorang wartawan di sana. Video kanak-kanak Palestin menyebut gelaran tentara Malaysia adalah tentara dari neraka. Pastinya kalian shock banget kan, geng. Ikinya juga shock banget setelah membuka berita ini. Ternyata betul, geng, ya. Tentara Malaysia tuh dijuluki seperti itu ya, tentara dari neraka, geng. Dalam cerita tersebut ada anak Palestina yang memanggil tentara Malaysia ini adalah tentara dari neraka, ya geng. Dan saya mencoba mencari tahu tentang hal itu, ya geng, dan akhirnya saya menemukan ada satu video dari brother kita ini yang menceritakan tentang hal tersebut, ya geng. Oke, seperti apa cerita dari brother kita ini? Mari kita saksikan sama-sama, ya geng. Assalamualaikum dan salam Jumaat. Hari ini aku nak share dengan korang salah satu story yang bagi aku dia amat menarik lah, iaitu tentera dari neraka. So, siapa tentera dari neraka ni? Cerita ini berlaku dekat Palestin, iaitu di bumi Gaza. Ada seorang wartawan dan juru kameranya sedang berjalan pada ketika itu, dan kemudian mereka ternampak seorang budak sedang berdoa. Lalu wartawan tersebut bertanya kepada budak tu, kamu sedang berdoa apa? Dan budak tu pun menjawab, saya sedang berdoa supaya tentera dari neraka datang untuk menolong kami. Wartawan tu agak terkejut and dia bertanya kepada budak tu, siapa tentera dari neraka ni? Dan budak tu pun menjawab, yang tentera dari neraka ni ialah tentera Malaysia. Itu datang menghukum. Oh, I see. Saya paham apa yang dimaksud dengan tentara dari neraka, yaitu tentara dari Malaysia. Karena kan tentara dari Malaysia adalah salah satu tentara terbaik di dunia. Nah, karena viralnya berita ini, salah seorang netizen negara jiran yang kadang memiliki opini dengan perspektif yang berbeda memberikan pandangannya atas viralnya berita tersebut. Kita merdeka pun dengan tanda tangan atas dokumen dengan penjajah Inggeris. Siap dakwa Melayunya masuk hutan, angkat senjata lawan penjajah Inggeris sebagai pengganas. Ada hati pula nak bebaskan Palestin daripada Zionis Israel dengan senjata. Umat Islam selatan Thailand yang Melayu macam kita ni pun tu berjiran je pun dengan Malaysia. Pun kita tak mampu nak bebaskan sampai ke hari ni. Ada hati nak bebaskan umat Islam nun jauh di sana. Alat senjata pun kita tak mampu nak cipta. Siap import dari negara-negara bukan Islam lagi tu. Ada hati nak melawan Zionis Israel, nak bebaskan Al-Aqsa. Hentilah berangan, hentilah cerita dongeng. Lebih baik fokus macam mana nak kuasai ekonomi negara kita ni yang dikuasai oleh golongan minoriti yang bukan Muslim. Isu dalam rumah sendiri pun tak mampu nak selesaikan. Ada hati nak selesaikan isu di rumah paling. Serulah anak-anak Muslim kita menuntut ilmu dan perkuatkan ekonomi kita terlebih dahulu. Bantu Palestin adalah kewajipan kita, tetapi mengikut kepada keupayaan kita. Kita dah banyak bantu mereka, dan inilah saatnya kita menggunakan senjata terakhir kita, iaitu doa, dan teruskan berdoa. Tak nak share lah, sebab mula-mula aku macam pening. Dekat dia punya caption tu tulislah, Melayu bukan tentera dari neraka, jangan perasan. Mungkin berkaitan dengan ada satu video juga yang kata anak-anak Palestin ni dia memanggil tentera Malaysia ni tentera dari neraka lah. Sebab adalah cerita-cerita yang aku pernah juga buat video sebelum ni. Yang sebenarnya benda tu aku syak lah sebagai satu rekaan, sebab ikut pengalaman aku tak ada pula pernah digelarkan askar Malaysia ni sebagai tentera daripada neraka pun. Tapi memanglah tentera Malaysia ni antara yang dikagumi daripada tentera-tentera daripada seluruh dunia. Dia ada mempelekehkan jugalah, katanya Malaysia ni merdeka bukan melalui senjata tapi melalui rundingan, melalui tanda tangan. Dah tu kau nak kita merdeka dengan cara apa lagi? Kau pun tak hidup juga pada masa tu.
Sebagai rakyat Malaysia, pandangan peribadi akulah, lagi baguslah kalau kita merdeka bukan melalui keganasan, peperangan. Kita merdeka melalui cara baik kan. Kan itu kan lagi bagus. Jadi bila kemerdekaan ni melalui rundingan, bila kita ada hubungan baik dengan itulah British apa semua tu kan, dapat juga kita merangsang pertumbuhan ekonomi macam mana yang kau nak tu lah. Ekonomi. Itu je yang kau nampak ekonomi. Lepas tu katanya Malaysia tak mampu cipta senjata api. Yang ni kau silap tu lah. Kau ni belajar pandai-pandai sampai degree in Master of Art katanya kan. Malaysia ada mengeluarkan senjata api, iaitu daripada syarikat Aegis Malonov. Syarikat Senia Berhad di mana syarikat ini telah pun mengeluarkan pistol semi-automatik iaitu M1P 9mm kaliber. Ada kita keluarkan. Tapi dari sudut pandang aku yang mungkin aku ni fikir lain sikit kot. Dia tak adalah kata nak menghina ATM ke, menghina askar ke, sebab satu, dia macam berselaru sikit, dia punya kenyataan macam tak synchronize dengan dia punya tajuk yang cerita pasal tentera dari neraka kan. Dia duk macam nak merendah-rendahkan Melayu. Cumanya dari segi bantuan ke Palestin apa semua tu kan, memang tak ada keperluan untuk kita hantar askar kita pun, sebab negara-negara Islam di sekitar tu pun tak ada bagi bantuan tentera. Jadi kenapa kita nak hantar bantuan pula? Lagipun kita memang dah hantar bantuan dari segi kewangan, pakaian, makanan. Yang tu aku setujulah. Ya, sebenarnya setiap negara memiliki militer dengan kekuatannya yang berbeda-beda, sehingga pemberian titel pasukan dengan label tertentu ini tak perlu dibesar-besarkan. Apalagi itu adalah cerita dari seorang bocah di Palestina, yang mungkin tujuan dari sang ayah agar anaknya tidak takut dengan kondisi yang mereka hadapi saat ini. Karena hal seperti ini apabila terlalu digembar-gembor, bisa menjadi bumerang bagi pasukan itu sendiri, bahkan bagi suatu negara. Namun demikian, keberadaan militer di suatu negara tak lain untuk melindungi keutuhan wilayah dari segala ancaman baik dari dalam maupun dari luar negeri. Negara dengan sistem pertahanan militer yang kuat dapat menjaga stabilitas dan keamanan serta meningkatkan posisinya di dunia internasional. Namun demikian, dalam kondisi tertentu, misalnya misi kemanusiaan, hal itu tergantung dari tujuan misi dari suatu pasukan, seperti pasukan-pasukan dari Indonesia yang sering ditugaskan untuk misi perdamaian. Akan tetapi secara garis besar, kekuatan militer suatu negara kadang-kadang bisa diukur oleh beberapa lembaga dunia, seperti Global Firepower, yang sering merilis ranking militer dunia berdasarkan lebih dari 60 faktor untuk menentukan indeks kekuatan negara. Sehingga di situ kita bisa ketahui peringkat dan peta kekuatan militer dari suatu negara. Namun misi kemanusiaan dengan tujuan perdamaian itu juga penting, sebagaimana di Indonesia termaktub di dalam Undang-Undang Dasar 1945, bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa, dan oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan, karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Oke, demikian sekilas video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.